Okay, hai semua. Hari ini kita nak buat satu program yang berkaitan dengan matematik. Okay, tajuk angle, lines and angles. So, kita akan buat satu program yang menentukan types of angles. So, ingat lagi tak types of angles? There are few. Acute angle, obtuse, reflex, right angle, dan sebagainya. Jom kita buat. So, kita tukar dulu types of angle. Okay, so pertama sekali kita kena buatlah backdrop, basic. So, tambah backdrop. Let's see. Kita ambil size yang besar sikit lah. Yep. Size besar, color merah. Okay, so ni acute angle. Kamu bolehlah tulis acute angle. Okay, cikgu ada satu. Say backdrop cikgu nak buat lah. Backdrop cikgu nak buat. Tada. So, ada backdrop satu. Okay. So, cikgu tambah lagi satu. Pin lagi. Okay, mungkin kita boleh duplicate je. Sebentar cikgu duplicate. Right. Duplicate lagi senang. So, cikgu adjust daripada sini je. Just. Katakanlah kamu nak download, nak ambil daripada upload. So, pastikan kamu dah download satu gambar angle dari komputer. Okay. Kamu upload backdrop. Cari kat mana kamu simpan. Kamu boleh katakan, contohnya kamu nak color. Bolehlah. Tada. Katakan kecil, kamu boleh juga dapat ni kamu tulis reflex. Okay, dan ini right. Pastikan kamu buat untuk acute, obtuse, right, reflex, straight line dan juga a whole turn. So, kamu tengok, cikgu dah ada dah. Cikgu tak tukar ni. Ini whole turn. Ini straight
Ada dah acute, obtuse, right, reflex, straight line dengan content. Sekarang ni kita nak buat kod. Buat coding. Mungkin kita perlukan satu backdrop yang asal, original. Mungkin ini yang main page. Kita ambil yang biasa je lah. Mana ini lah desert. Okay, ini desert. Kita nombor 1 lah. Okay, so penggunaannya desert. Katakanlah cikgu, I don't want to use this one lah, choose others. Guna dots. Okay, dot ni dia akan tanya, let's say kita start event. Okay, jom kita try. When right click green flag, lepas tu kita akan pastikan kita set dulu. Backdrop ni asal-asal mesti kat desert. So that lepas-lepas ni bila kita green flag je dekat desert, dekat main page. Kemudian kita akan welcome. Say welcome. Today we will about angles. Okay, and then kita tengok kita please key in an angle in degree. Lepas tu kita akan check. Macam mana kita check? Kita guna control ya. Control ni banyak. Okay. Jika kalau banyak daripada satu pilihan, kita akan guna if else. Kita akan say mark sama ada. Okay. Answer tadi adik-adik kurang daripada 90. Okay. Kalau kurang, kita akan tukar dia punya backdrop. Switch backdrop to acute. Okay, lepas tu kita akan check lagi. Kita akan buat dalam. Banyak kan? So, kita akan check lagi. Okay, operator less than. Kita check ni. Right angle. Answer 90. Kalau right angle, 90 lah. So, kita tukar dia punya backdrop kepada straight. Straight pula. Right angle. Dan kita buat lagi. Buat sampailah kita check semuanya. Kamu boleh juga guna duplicate tu terlepas situ. Kamu boleh test lah. Please key in an angle, let's say 90. Tada, ditukar lah. Okay, so green flag balik, akan kembali ke main page. Stop dulu lah. Okay, kita buat lagi. If less than 80, 180, kita akan switch ke drop ke obtuse. Buat lagi. Ambil yang if else ya. Yang ni kita ada straight line kan. Straight line equal kan. So, 180. Straight line. Kemudian lagi satu pilihan. Okay,
ke less than 360. Kita akan tukarkan dia kepada reflex, dan last sekali kita akan tukar kepada Fulton. Jom kita cuba tengok jadi ke tak jadi. Okay, please key in an angle in degree, let's say 180. Tada, itulah straight line. Okay, tapi dia tak stop. Mungkin at the end ni kita boleh dah habis ni, kita boleh guna stop. Cikgu tak pernah ajar kan stop all. Ada mana? Oh, dekat sini, dekat control stop on. Dia dah check semua, kita akan stop on. So let's say kita try lagi 120. Obtuse, betul kan? Tada. So betul lah kita punya masa sikit ni. Okay, so dia tak stop on. Oh, kenapa tak stop on? Sebab dia pergi dekat dalam ni. So mungkin kita boleh stop on. Kita isi 170 obtuse. Boleh buat stop all semua. So dia bila ni dia tak, sebab ada switch tu, apa yang kita buat, kita stop all. 320 reflex, betul. Tada. Rasa nanti dia akan dah macam tu lah hasilnya. Boleh stop guys. Okay, stop. Kita akan beri green flag lagi. Kita belajar cuba 70 acute, betul. Kita check 360 angle at the hole, dan betul lah. Tada, siaplah kita punya 200. Betul lah. Okay, semua dah betul. So inilah punya kod. Inilah bila kita guna struktur kawalan pilihan. Kita cek dan cek. Okay, selamat mencuba. Pastikan kamu share selepas dah siap. Save now. Kamu share. Lepas tu, link ini kamu boleh share dengan rakan-rakan kamu. Ni, please click on the green flag. Okay. Tada. Selamat mencuba. Bye-bye.